Kerajaan tidak berhasrat untuk melanjutkan tempoh program e-tunai rakyat. Tumpuan kini adalah untuk melihat sambutan rakyat terhadap inisiatif berkenaan. Menurut Menteri Kewangan Lim Guan Eng, setakat tengah hari semalam, 2.6 juta permohonan diterima. Daripada jumlah itu, 2 juta permohonan sudah diluluskan. Buat masa ini, kita tidak ada cadangan untuk lanjutkan kerana kita bagi tempoh 2 bulan. Tapi kita tunggu dan lihatlah. Kerana bila kita lihat sambutannya, baik, yang penting ialah kita nak tarik seberapa ramai yang boleh untuk beli atau jual atas talian. Dan kita kira kalau boleh sampai 15 juta, itu hampir semua yang utama yang ada buat pembelian dan penjualan di Malaysia. Beliau ditemui selepas pelancaran inisiatif e-tunai rakyat di sebuah pusat beli-belah di Ipoh.